Sementara itu, pasukan awal kedutaan besar Malaysia di Beijing sudah digerakkan ke Wuhan, China semalam untuk membawa pulang rakyat Malaysia di bandar itu. Menteri Luar Datuk Saifuddin Abdullah memaklumkan pasukan mengambil masa 20 jam untuk tiba ke Wuhan bagi misi berkenaan. Datuk Saifuddin dalam hantaran di laman Twitternya memaklumkan pasukan itu akan meredah perjalanan sejauh 2,000 km sebelum membawa rakyat Malaysia di bandar itu kembali ke tanah air. Beliau turut mendoakan agar misi itu berjalan lancar kerana mereka masuk ke bandar yang menjadi pusat penularan novel coronavirus ketika semua orang mencari jalan keluar. Sebaik tiba di Wuhan, kakitangan kedutaan akan membawa rakyat Malaysia yang terkandas untuk pulang menaiki pesawat khas yang disediakan kerajaan Malaysia dan dijangka tiba ke Malaysia dalam masa terdekat. Dalam video berkenaan, Duta Besar Malaysia di Beijing, Datuk Raja Nur Shirwan Zainal Abidin menzahirkan harapan supaya misi kumpulan itu berjaya dilaksanakan.